Sim. Mas eu não ganho a pílula, mas não. Watch out! Babi dah shotgun bodoh. Patah lah gravity, patah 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 patah. Yong fu. Macau je aku ni. Dah ya. Oh my god. Thank you. Mai nak beli ni nak eh. Mana dah lu? Pak hari duduk atas tu lagi. Itu panggil reset, reset. Ni kalau lagi sentuh pun. Hari-hari ni ke? Nak ke? Hari-hari sentuh pagi. Dia tak ada bom! Oh, wahai betul. Lagi berapa hari ya? Bagus. Anjir pancing. Mana pula dia ni? Belakang ni kau? Lagi 5 hari. Noi. Thank you. Icha. Jom glider, glider, glider. Glider, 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 glider. Terbang gue. Eh. Ini terbang gue. Belakang ni, belakang ni. Ada depan ni. Ada kot, kurang kot. Hanya kita berdua. Help. Anjing. Kau gila pandai cari dulu ya. Nak kena apa tu dia ni? Oh no, mak tak dapat lah. Kena lah pula tu. Begitu. Skateboard, skateboard, skateboard. Skateboard pun tak ada eh. Santai, santai. Okay. Oh. Okay.
Raya main apa ni? Ramai lagi. Masuk sekolah dulu lah, aku rasa. Thank you. Meninggoy. Banyak gendok tu. Satu step pun aku tak dengar ni. Ni bahaya. Kat wall tadi yang tengok. Cikita lah cikita. Oh ada lah kereta sini. Budak sekolah ni hilang tu. Watch out! Robot je. Mana kotak dah? Dia yang bantu. Watch out. Takut dia duduk. No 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 je. Sebelah kening kau ada. Queen lah queen. Jom. Boleh lah bantu kau ni. Dia nampak tu. Aku suruh awak masuk dulu. Eh, buka aku punya. Sini, sini. Aku isyak dia. Kau lain punya tu. Ni atas. Belakang lah, belakang lah ni. Wangi lari tu nak ambil radu. Watch out. Jom. Wangi dia lari dia nak ambil radu. Ada minyak tu. Room K. Jom masuk room.